Tuan-tuan dan puan-puan, kami akan menunjukkan ciri-ciri keselamatan yang terdapat di dalam pesawat ini. Oleh kerana keselamatan anda adalah keutamaan kami dan atur cara keselamatan ini mungkin berbeza dari pesawat yang lain, sila beri perhatian yang penuh kepada anak-anak kapal di hadapan kabin. Ini tali keledar anda. Kembali ke tempat duduk dan pasangkan tali keledar dengan sempurna. Jika corong oksigen seperti ini terkeluar dari unit di atas anda, tarik corong oksigen bawah jagaan anda. Pelampung keselamatan ada di bawah tempat duduk anda. Untuk menggunakannya, sarungkan dari kepala seperti ini. Sambungkan tambah 1, 32. Oh, demo ini. Merchandise
kita dalam bandara di lapangan terbang Soekarno-Hatta Terminal 2. Untuk keselamatan anda diminta tersedia dan pengenalan telefon bimbit tidak dimakan sehingga pada sepasang kaca kereta dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang depan di atas dan sebelum meninggalkan.